Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim al-'azizil hakim. Wa ba'du, tuan-tuan muslimin muslimat sidang jemaah rahimahumullah. Alhamdulillah berjumpa lagi kita pada malam ini untuk kita meneruskan lagi pembacaan kitab yang berbicara tentang cabang-cabang iman yang dikarang oleh Imam Al-Baihaqi rahimahullah dan diringkaskan oleh Imam Abdul Ma'ali Umar bin Abdul Rahman Al-Qazwini rahimahullah. Pada pertemuan-pertemuan yang lepas, tuan, kita telah baca cabang-cabang iman yang disenaraikan oleh Tuan Tentara, dan kita berhenti pada cabang melaksanakan al-i'tikaf. Dan kita setakat yang kita baca ini semuanya menjurus kepada pelaksanaan ibadat-ibadat yang khususlah. Selepas daripada iman itu sendiri, bermula dengan selepas daripada kita bicara tentang iman pada Allah, percaya pada Nabi, percaya kepada akhirat, percaya kepada kitab dan sebagainya. Kemudian Tuan Syekh pula masuk kepada pelaksanaan ibadat, bermula daripada bersuci, kemudian solat, kemudian puasa, zakat, kemudian i'tikaf. Dan Tuan Syekh kita senaraikan beberapa cabang lagi yang berkaitan dengan ibadat seperti ibadat haji, kemudian persoalan jihad, turut serta di dalam peperangan mempertahankan agama Allah, seterusnya menjadi orang yang memelihara sempadan negara-negara yang didiami oleh umat Islam, dan berkaitan dengan persoalan peperangan lah. Semuanya hari ini kita terus masuk pada cabang iman yang berikutnya, dan ianya mula berkait dengan persoalan akhlak dan nilai. Dan agama kita yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, agama Islam yang mulia ini, ianya datang dengan 3 bahagian. Satu bahagian yang melibatkan iman dan kepercayaan, yakni iman kepercayaan pada Allah, pada akhirat, pada syurga, neraka, itu semua bahagian iman. Dan yang keduanya ada bahagian yang berkaitan dengan persoalan ibadat dan hukum hakam. Kita sembahyang, kita bersuci, kita puasa, kita baca Quran, kita berzikir, kita menunaikan ibadat haji dan sebagainya. Ini berkait secara langsung dengan persoalan bantuan kewajipan ibadat dan hukum hakam. Dan ada lagi satu cabang yang dibawa oleh Rasulullah SAW kepada kita adalah persoalan akhlak dan nilai. Ini disebut sebagai orang putih sebut value, nilai. Nilai-nilai murni yang berkait dengan akhlak. Dia bukanlah pelaksanaan sembahyang, pelaksanaan puasa yang berbentuk ibadah khusus, tetapi ianya adalah yang melibatkan penghayatan kita terhadap nilai-nilai mulia yang disebut sebagai akhlak di dalam kita berinteraksi dengan seseorang mukmin yang lain. Dan bahagian akhlak ini, tuan, kadang-kadang kita jarang mengambil berat tentang persoalan itu, mungkin sebab kita lihat ibadat khusus itu kita nampak jelas dia sebagai amal yang bawa kepada pahala, amal yang
boleh bawa kepada kita mendapat syurga dan neraka ni kita nampak direct. Tetapi kedudukan akhlak dalam agama ni tuan-tuan, akhlak jugalah Rasulullah SAW sebut yang akan mengangkat darjat seseorang. Banyak hadis-hadis yang sahih yang menyatakan tentang ada hadis yang menyatakan akhlak yang mulia itu akan menjadikan seseorang itu berkumpul bersama dengan Nabi SAW di syurga. Akhlak yang mulia itu juga ada hadis yang menyatakan kedudukan akhlak yang mulia ini. Orang-orang yang berakhlak mulia seperti orang-orang yang darjatnya seperti orang yang puasa sepanjang hari dan juga qiyam sepanjang malam. Ini kedudukan orang-orang yang mengambil berat tentang persoalan akhlak dan juga nilai-nilai murni yang dibawa oleh agama kita. Jadi hari ini kita ambil cabang iman yang berikutnya, yang ini hasil daripada keimanan kita kepada Allah, hasil daripada keimanan kita kepada Nabi SAW dan keimanan kita kepada agama Allah yang benar ini sepatutnya akan mengeluarkan atau akan membuahkan satu lagi cabang, iaitulah cabang dia yang disebut al-ifa'u bil huquq. Seseorang yang beriman pasti dia akan melaksanakan dengan apa yang telah dia janji dan dia telah buat. Kata apa? Perjanjian dan persediaan. Dia mesti melaksanakan dan menunaikan apa yang telah dia janji. Tuan-tuan, sebagai seorang mukmin dalam bab menunaikan janji ini adalah satu tanda iman. Kita bukan sekadar tunai janji kerana kita nampak ini sebagai tugas sesama manusia dah. Kita bukan menunaikan janji sebab apa? Sebab takut saja orang kata, tidak. Kita buat ni atas dasar tuntutan iman. Apa sahaja yang telah kita janji, kita akan cuba sedaya upaya untuk laksana dan tunai. Sebab ini adalah sebahagian daripada cabang ataupun sebahagian daripada tuntutan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Syekh membawa beberapa ayat Al-Quran, antaranya ayat daripada surah An-Nahl. Qala Allah Ta'ala wa aufu bi'ahdillahi idza 'ahadtum. Dan laksanakanlah, sempurnakanlah, tunaikanlah dengan janji-janji kamu terhadap Allah apabila kamu telah melaksanakan ataupun kamu telah memeterai perjanjian itu tadi. Apabila kita telah melaksanakan perjanjian, maka sempurnakanlah dan tunaikanlah. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Dan janganlah kamu melanggar dan memecahkan sumpah yang telah kamu sumpah selepas kamu telah menetapkan sumpah kamu itu tadi. Ini ada dua sudut, satu janji dan juga sumpah. Kita buat sesuatu ketetapan yang kita tegaskan, maka selepas kita dah buat ketetapan yang kita tegakkan itu, menjadi tanggungjawab kita untuk melaksanakan janji dan sumpah yang kita nyatakan itu tadi. Sebab inilah tuntutan ini. Kalau seseorang mukmin dia tidak mengambil berat dengan janji yang dia janjikan. Contoh tuan-tuan, setiap hari ataupun dalam hidup kita ni kebiasaannya pasti ada janji. Contoh, kita janji dengan biasanya dengan pasangan kita, petang nanti jam sekian-sekian saya akan datang. Sebagai seorang mukmin, kita akan ingat dan ambil berat janji kita itu tadi dan kita akan usaha untuk tunaikan. Dan bila kita pergi, sebagai contoh yang saya sebut tadi, kita pergi ambil isteri kita sebagaimana yang kita janjikan, maka bukan setakat dia jadi sebagai satu amalan ataupun pahala sebagai kita berbuat baik ataupun kita jaga diri kita, tetapi dari situ memenuhi janji itu. Walaupun ianya dilihat sebagai tukang biasa, begitu juga janji dengan anak-anak. Walaupun anak-anak itu adalah anak, masih lagi orang yang kecil, tetapi sebagai seorang mukmin, kita tidak akan bermudah-mudah membuat janji, melainkan kita memang berniat untuk tunaikan. Walaupun simple tu kan, kadang-kadang simple saja. Dia sebut,
petang ni tu ayah janji apa janji nak bawa pergi jalan tengok-tengok main petang, tak ada sebab, tak ada uzur, tak ada apa-apa, dia tidur, tak ada main gerak apa-apa, mungkin jom dah pukul 3 lah. Kita pun sebab apa? Sebab kita pandang ini budak, tak apa lah, kita pun sanggup tidur lagi sebab kita letih. Tapi kalau kita lihat ini sebagai janji kita, walaupun dia tidaklah sebesar janji yang melibatkan hak, ada sebahagian janji yang melibatkan hak seseorang kat atas kita, dan hak kita yang perlu kita tunai pada seorang lain, maka dia akan jadi lebih kuat. Walaupun pada anak-anak tadi tidaklah melibatkan dia hilang hak dia ataupun dia berhadapan dengan satu situasi yang membebankan dia, tetapi atas dasar kita memandang ini sebagai kita telah menyebut janji tadi, kemudian tidak ada uzur yang menghalang, maka sebaik-baiknya ataupun seboleh-bolehnya kita kena tunaikan. Atas dasar kita faham dalam bab janji ini sebagai orang mukmin atau kami sebagai orang beriman, dalam bab janji ini saya takkan main-main. Dalam bab bersumpah saya takkan ambil sebagai benda yang sambil lewat. Sebab itulah Tuan Syekh bawa lagi hadis-hadis yang menyatakan tentang tuntutan kita mengambil berat dalam persoalan janji kita terhadap seseorang manusia yang lain. Walaupun tuan-tuan dalam janji ini kita berjanji dengan orang yang bukan Islam sekalipun, mesti kita tunaikan. Seperti perkara-perkara yang besar, perjanjian damai di antara negara dengan negara, sebagaimana perjanjian damai yang dibuat oleh umat Islam. Kita tidak boleh sengaja memecahkan janji itu. Kita buat janji gencatan senjata, maka kita sebagai mukmin kita tak akan melanggar. Melainkan dia langgar, barulah kita akan bertindak balas. Ini sifat kita sebagai orang mukmin. Untuk kita jadi orang yang mula melanggar janji itu tidak. Disebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari. Hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, likulli ghadirin liwa'un yawmal qiyamah. Bagi orang-orang yang melanggar sumpah setia dan sumpah janji ini, dia ghadir maksudnya dia adalah orang yang khianat kepada perjanjian. Dia khianat pada janjinya. Bagi mereka-mereka yang khianat kepada janji tanpa uzur, tanpa sebab, dengan sengaja melanggar janji ini, melanggar sumpah mereka, liwa'un yawmal qiyamah, akan ada macam banner. Liwa ni panji lah, bendera pada hari kiamat akan ada bendera dan lepas ni ada kita panggil apa macam kita kata lebih kurang banner, tak ada lagi sebut liwa, panji itu bendera yang menunjuk kepada sekelompok manusia. Di atas panji itu ditulis ataupun disebut hadhihi ghadratu fulan, ini khianatan fulan bin fulan ketika di dunia. Kali ini tadi pengkhianatan yang telah dibuat, ini pelanggaran janji sumpah setia yang telah dibuat. Jadi persoalan melaksanakan dan menyempurnakan janji ini adalah perkara yang besar dalam agama kita. Dan begitu juga sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan kitab Sahih Muslim. Arba'un, 4 ciri, 4 sifat. Man kunna fihi kana munafiqan khalisan. 4 ciri, 4 sifat yang mana kalau 4 itu ada pada seseorang, maka dia itu munafik yang total, munafik yang 100% lah. Khalid maksudnya munafik yang betul-betul munafik. Tapi tuan-tuan, dalam hadis ini kita faham ianya bukan munafik seperti Abdullah bin Ubay. Munafik dengan golongan munafik di zaman Rasulullah itu, mereka itu disebut sebagai munafik akidah. Apa maksud munafik akidah tuan? Yakni dalam hati mereka tak beriman, tak percaya pada Allah, tak percaya pada Nabi, tak percaya pada akhirat. Memang tak beriman.
Tetapi zahirnya dia zahirkan dia bersama dengan Nabi. Dia sembahyang belakang Nabi. Dia zahirkan sebagai dia adalah orang yang percaya kepada Islam. Yang ni dipanggil munafik aqidah, dan mereka inilah yang di akhirat yang duduk di bawah sekali dalam api neraka sebab memang mereka kafir. Cumanya mereka lebih berat daripada orang kafir yang terang-terang. Sebab dalam hati itu kafir tapi luarannya menzahirkan keislaman. Akan tetapi yang kita bincang dalam hadis ini bukan yang munafik aqidah, dipanggil munafik amal. Apa maksud munafik amal? Ini dalam hati dia beriman. Dia beriman pada Allah, dia beriman pada Nabi SAW, dia beriman dengan Quran, dia percaya kehidupan selepas mati, dia beriman. Tapi dari segi sikap dan dari segi perangai, ada perangai dan ciri-ciri orang munafik. Jadi dia bukan orang kafir, dia orang mukmin, tetapi dia ada penyakit. Maksudnya dia ada perkara yang perlu dibersihkan, perlu yang dia baiki. Dan Rasulullah sebut ada 4 ni tanda dia, ciri munafik itu lengkap dekat dia lah. Walaupun bukan munafik aqidah. Rasulullah kata apa? 4 perkara yang sekiranya ada pada seseorang itu, maka dia itu akan menjadi seorang munafik yang boleh kata apa? Kumpul sifat-sifat orang munafik. Walaupun tak sampai setahap mereka itu. Wa man kanat fihi khoslatun minhunna kanat fihi khoslatun minan nifaq hatta yada. Kalau kata dia ada satu daripada 4 ini, maka dia ada salah satu ciri, bukan lengkap tapi salah satu ciri penyakit nifaq ataupun munafik ini, melainkan selepas dia tinggalkan. Rasul buang. Kalau masih ada dalam diri kita, kena buang sifat supaya terkikis ataupun terhapus daripada diri kita sifat-sifat munafik ini. Yang pertama, idza haddatsa kadzaba. Pertama sekali ciri yang ini, bila bercakap tipu. Bila bercakap tak betul. Bila bercakap dusta. Itu nombor 1. Kalau ada, kita kena berusaha buang daripada diri kita. Supaya apa? Hatta yada, sampai dia tinggal. Kalau dia tinggal, hilanglah ciri munafik itu dalam dirinya. Idza haddatsa kadzaba, kalau dia bercakap dusta. Wa idza ahada ghadara, bila dia buat perjanjian, bila dia buat perjanjian damai ataupun dan sebagainya, perjanjian gencatan senjata, dia yang mula langgar, dia yang khianat. Ini ciri yang kedua. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau dia berjanji dalam urusan harian dengan teman dan juga orang lain, janjian harian biasa ni, janji nak main sekian, janji nak main jumpa, janji nak bayar, janji yang urusan-urusan biasa. Kalau tadi itu benda yang besar lah. Kita panggil agreement yang melibatkan pihak-pihak yang besar dan benda-benda yang penting. Disebut janji ni urusan-urusan yang lebih, kita panggil urusan yang lebih kecil dan melibatkan urusan-urusan harian, janji-janji harian ni. Akhlaqa, dia akan, orang kita kata tuang ataupun akan berbalik daripada janji tadi. Dia tak laksana sebagaimana yang dia janjikan. Jadi nak main jumpa, kita pun dah set jadual, cancel program-program sebab nak betul. Sebab dia janji nak jumpa hari ni. Tunggulah lah. Tak ada sebab, tak ada unsur, saja-saja tak main. Dan biasanya orang yang diuji dengan masalah, dia akan cakap dan tipu dan juga janji dia langgar ni, biasanya yang diuji dengan hutang. Sebab Rasulullah sebut dalam hadis, Rasulullah ajak doa lepas sembahyang, salah satu Rasul sebut minta berlindung daripada hutang. Di sahabat-sahabat tu tanya Rasulullah, banyak sungguh kamu ajak kami doa minta berlindung daripada hutang, apa sebabnya, apa hikmahnya? Rasul pun jawab, seseorang itu bila dia berhutang, dia cakap, dia terpaksa tipu. Dan bila dia janji, dia akan langgar. Bila dia berjanji, dia akan, ini sifat yang ketiga, bila dia berjanji, dia melanggar janji tersebut. Wa idza khasama fajar, apabila dia berlaku perbalahan ataupun perselisihan faham dengan sesuatu pihak, dengan orang lain,
dia akan melampau-lampau dalam perselisihan dan juga perbalahan tadi. Dalam kita berkawan, dalam kita berurusan, tentulah ada masa-masa yang kita mesti akan berlaku salah faham ataupun berlaku sampai bukanlah salah faham, kerana tak salah faham itu memang betul-betul gaduh. Salah orang kata apa berbalahan boleh kan? Orang kata malam ni yang duduk seorang je. Kalau duduk dengan orang ni mesti akan ada perselisihan faham, ataupun mesti akan berlaku tak puas hati, ataupun berlaku kita disakiti dan sebagainya. Tapi Rasul tanda munafik ni kalau berlaku perbalahan tadi, kalau berlaku perselisihan, dia akan fajar, dia akan berlebih-lebih dan melampau-lampau. Sedangkan dalam perselisihan salah faham adanya nilai-nilai yang kita boleh laksanakan seperti tasawuf. Maksud tasawuf ni kita sanggup gugurkan sebahagian hak kita. Tak apalah sepatutnya hak saya, tapi sebab saya tak mau panjang, tak apa tak nak. Jadi bagi tasawuf. Ini orang mukmin. Tapi kalau orang munafik, tak, dia akan tuntut, dia akan lawan, dia akan bahkan berlebih-lebihan daripada apa yang sepatutnya dituntut daripada hak dia. Ini dipanggil fajar. Bila berlaku perselisihan faham, bila berlaku perbalahan, dia yang akan melampaui batas. Kalau sekadar dituntut hak dia masih okey. Tapi bila dia lampau batas, maka ini tanda sifat orang yang munafik. Jadi yang berkait dengan bab kita ni adalah berkaitan dengan persoalan memenuhi janji ataupun melaksanakan apa yang kita janji. Jadi tuan-tuan, ciri yang ataupun cabang iman yang berikutnya yang pertama pada malam ini adalah persoalan kita mengambil berat tentang persoalan janji-janji kita. Sama ada janji itu dengan ahli keluarga terdekat kita, isteri dan anak-anak juga kita ambil berat walaupun benda-benda kecil, tapi kita ambil berat atas dasar ini kepercayaan kita, ini adalah tuntutan, ini adalah iman kita pada Allah. Itu juga janji yang melibatkan urusan kita dengan orang luar daripada keluarga kita. Sama ada janji yang melibatkan perjanjian jual beli, perjanjian muamalat, kita berjanji berkongsi dalam perniagaan dan sebagainya. Kita dah letak syarat-syarat, kita dah letak persetujuan, kita tunaikan segala syarat dan persetujuan tadi. Begitulah juga janji-janji yang lain yang lebih besar, seperti janji kita dengan Allah SWT dan lain-lainnya, kita akan laksanakan dan kita ambil buat. Sebab ini tuntutan iman. Yang kedua malam ini tuan-tuan, cabang yang seterusnya, kita ambil lagi satu insya-Allah sebelum pada masuk waktu isyak kita ni, insya-Allah masih sempat lagi. Cabang yang seterusnya, cabang yang menjadi tanda kepada iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah ta'didu ni'amillahi 'azza wa jalla wa ma yajibu min syukriha. Ta'did maksudnya kita menghitung. Sebagai tanda ataupun cabang iman yang berikutnya, sifat ataupun perasaan dalam hati kita yang sentiasa menghitung nikmat-nikmat Allah ke atas kita. Kita sentiasa menghitung segala nikmat-nikmat Allah ke atas kita, dan kita mengambil berat pelaksanaan tuntutan syukur di atas nikmat-nikmat itu tadi. Sebagai orang mukmin, sebagai orang yang beriman pada Allah dan beriman pada hari akhirat, kita tidak mensia-siakan ataupun kita tidak jadi seorang yang mengambil renting dengan apa sahaja nikmat Allah kata. Bahkan sebagai seorang mukmin itu antara cirinya dia akan mengambil berat dan juga dia akan menghitung nikmat-nikmat. Maksud menghitung itu macam mana? Maksudnya kita akan peringat diri kita dengan nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala telah berikan. Yang ini tuan-tuan yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab beliau Bidayatul Hidayah. Beliau sebut amalan harian ni selepas daripada solat fardu subuh, selepas kita dah wirid, kita berdoa dan sebagainya, maka isi di antara waktu subuh sehingga nak menuju waktu syuruk itu dengan zikirlah, apa-apa saja zikir. Yang keduanya dengan doa, yang ketiganya dengan membaca Al-Quran, dan yang keempatnya dengan tafakkur.
dengan kita berfikir. 4 adalah, satu, selepas ada sembahyang subuh kita baca doa wirid semua. Kita ada masa lagi kita baca zikir. Zikir ni subhanallah, alhamdulillah, ataupun maksurah itu semua zikir tu. Kemudiannya ada bahagian bacaan Quran, kita baca Quran sikit. Satu muka setengah, 2 muka ikutlah. Kemudian kita berdoa, kita minta doa hajat-hajat keperluan kita pada Allah. Sama ada kita baca doa daripada kita sendiri, kita baca doa daripada Rasulullah SAW yang disebut sebagai maksurah itu. Dan yang ketiga, kita tafakkur, berfikir. Jadi nak fikir apa? Apa elemen kandungan yang kita perlu fikir? Banyaklah, 2-3 perkara ataupun 3-4-5 perkara yang Imam Ghazali senaraikan. Tapi salah satu yang kita fikir pada pagi setiap hari secara berterusan ni, disuruh kita berfikir, mengingat dan menghitung nikmat-nikmat Allah pada kita setakat yang pada hari tersebut ataupun pada hari berikutnya, hari sebelumnya yang kita dapat nikmat yang terbaru ni, kita peringat diri kita, ni nikmat Allah bagi, yang ni Allah bagi, yang ni pula Allah dah bagi. Itu kita fikirkan, kita ingatkan diri kita dengan nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan. Dan kita hitung dan kita ingatkan itu dengan tujuan kita mengambil nikmat itu, dan kita tengok adakah kita telah tunaikan tanggungjawab bersyukur di atas nikmat-nikmat tadi. Di dalam proses kita remind, kita banyak diri kita terhadap tugas untuk bersyukur di atas nikmat-nikmat Allah tadi. Jadi ciri orang beriman ni, dia seorang yang sentiasa mengingatkan dirinya dan sentiasa seorang yang menghitung akan nikmat-nikmat Allah, dan diingatkan diri dia tentang tugas untuk melaksanakan tanggungjawab syukur itu tadi. Dan sekurang-kurang kita dikira sebagai seorang yang telah melaksanakan syukur di atas nikmat yang kita dapat. Sekurang-kurang tugas tuan, sekurang-kurangnya kita ucapkan alhamdulillah. Sekurang-kurang kita bersyukur di atas apa saja nikmat Allah yang sampai pada kita ucapkan alhamdulillah. Dan alhamdulillah ni ada masa yang kita ucap secara umum. Sepanjang masa kita ucap alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah di atas kesempurnaan dan keagungan kemuliaan Allah Ta'ala Maha Mulia, maka dia layak untuk dipuji pada setiap masa. Dan juga ianya akan sentiasa datang tuntutan-tuntutan yang semasa dan baharu, sesuai dengan nikmat-nikmat baru yang sampai kepada kita. Contoh, kita duduk macam biasa sekarang ni, kita puji Allah di atas secara umum. Lagi bila kita keluar balik, tengok-tengok ada rezeki itu kita makan. Jadi ketika itu kita ucap alhamdulillah. Dah makan, kita ucap alhamdulillah. Kemudian dapat nikmat minum, alhamdulillah. Kemudian dapat nikmat kita, alhamdulillah. Itu dia panggil sekurang-kurang pelaksanaan tugas untuk bersyukur di atas nikmat. Mulut yang tidak lengkap daripada mengucap pujian bagi Allah, alhamdulillah. Itu sekurang-kurangnya. Dan dari segi nikmat itu pula tuan, nikmat, sesuatu nikmat secara khusus itu, pelaksanaan syukur terhadap nikmat tersebut adalah dengan kita gunakan nikmat itu pada jalan yang Allah redha. Itu sempurna dari segi pelaksanaan syukur yang lengkap, khusus berkaitan dengan nikmat-nikmat yang spesifik tadi. Contoh, kita dapat nikmat duit ringgit. Contoh dapat nikmat, contoh hari ini orang umum masuk dah pencen, contoh yang orang pencen lah kan, hari ini dah masuk pencen awal sikit. Orang yang tak pencen, selang 2 hari lagi insyaAllah masuk gaji awal bulan ni, sebab kita nak balik budi dan sebagainya. Masuk saja duit dalam akaun kita tu. Yang pertama sekali, alhamdulillah, semua kita laksanakan syukur tadi. Yang keduanya, pelaksanaan syukur yang sempurna khusus berkaitan dengan nikmat duit yang dapat tadi. Kita tidak sekali-kali akan belanjakan duit itu pada jalan yang haram. Sebab sebagai kita sebut tadi, syukur pada Allah dengan nikmat yang khusus. Nikmat itu kita gunakan pada jalan yang Allah redha.
dan tidak sekali-kali kita gunakan nikmat itu pada jalan yang membawa ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalaulah mulut dia ucap alhamdulillah, tetapi nikmat yang dia dapat itu dia guna pada jalan maksiat, itu dia telah melanggar tuntutan syukur. Dan balasan bagi orang yang melanggar tuntutan syukur ni tuan-tuan, sekurang-kurangnya nikmat itu akan ditarik, lambat atau cepat. Itu dia panggil apa? Hilang keberkatan, hilang kebaikan daripada nikmat itu. Dan balasan yang segera kepada orang yang bersyukur, Allah Ta'ala sebut siapa-siapa yang bersyukur, dia puji Allah Ta'ala, kemudian dia guna pula nikmat itu sebagaimana yang sepatut dan sewajarnya, maka Allah Ta'ala sebut la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, nescaya pasti aku tambah. Ini balasan pada orang. Sebab tu orang yang dia dapat rezeki, kemudian dia guna pada jalan-jalan ketaatan, bertambah-tambah lagi rezeki dia. Boleh jadi tak bertambah yang duit, dia bersyukur di atas nikmat duit tadi, ditunaikan tanggungjawab dia belanja pada yang halal, walaupun tak masuk duit pula, tetapi Allah Ta'ala balas dengan beri nikmat yang lain, Allah beri dia sihat. Kan kadang-kadang kan kita puasa macam bulan ni dapat tak banyak, contohlah orang yang kerja Kristen tak sama pendapatan, tapi walaupun tak sama macam bulan lepas, tapi perbelanjaan bulan ni jadi kurang pula. Bulan lepas masuk 1,000 contohnya, apa kita punya revenue, kita punya income, kita punya sale, bulan ni cuma 800. Kita nampak macam kurang, tapi dengan 800 yang masuk itu, bulan ni kita guna dengan baik, kita belanja pada jalan yang Allah baik, untuk tunai tugas sebagai ketua keluarga. Tapi bulan ni perbelanjaan yang emergency tak ada. Bulan lepas perbelanjaan emergency ada berapa? 200. Jadi dia buat nikmat ni kan, kerana semestinya sebiji-sebiji nampak yang kita main kat tangan kita tu. Tapi banyak lagi nikmat-nikmat lain yang kita tak perasan. Nikmat sehat, nikmat lapang hati, nikmat tenang jiwa dan tapi balasan kepada orang yang tunaikan tanggungjawab syukur ini, maka diberi tambah nikmat-nikmat itu. Tiga tuan, satu kita sebut tadi, syukur dengan kadar yang minimum, sekurang-kurang syukur, ucap alhamdulillah. Syukur dengan nikmat yang tertentu secara khusus, kita gunakan nikmat itu pada jalan yang Allah Ta'ala redha, pada jalan yang mendatangkan kepada Allah. Ada lagi satu tuan-tuan, ada satu lagi dipanggil syukur yang berbentuk am dan sepanjang hayat, sepanjang masa. Apakah jalan syukur kepada Allah secara umum ni tuan-tuan? Secara umum, setiap masa, sepanjang. Sebab apa? Nikmat terlampau banyak. Dan nikmat itu berterusan. Setiap hari akan datang nikmat pada kita. Setidaknya nikmat hidup, nikmat boleh bernafas, nikmat boleh dipanjangkan umur. Apakah cara bersyukur yang am ini? Cara yang bersyukur yang am ini dengan kita tunaikan kefampuan solat 5 waktu kita sehari semalam. Sebab dalam surah Al-Kautsar, Allah sebut kepada Nabi SAW, inna a'tainaka al-kautsar wa Muhammad, aku telah beri kepada kamu kebaikan yang banyak. Tafsir kepada kalimah Al-Kautsar ini beberapa tafsir, tapi antara yang sepakat di kalangan ataupun kita kata yang banyak disebut dalam tafsir-tafsir, aku telah beri kepada kamu kebaikan yang banyak. Apa lanjutan ayat itu? Selepas Allah sebut kepada Nabi, aku telah beri kebaikan yang banyak pada kamu, fasalli, maka solatlah. Maka solat di atas sebab dapat nikmat ni tadi yang banyak ni, maka tunaikanlah solat, sembahlah. Jadi tanda syukur yang am, tanda syukur kita kepada Allah secara umum, sepanjang-panjang hari kita, sepanjang hayat kita, dan kita tak akan berhenti daripada menunaikan tugas menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tanda syukur yang utama. Kita main sembahyang, kita sujud pada Allah, kita rukuk pada Allah, kita tunaikan perintah-perintah Allah, itulah tanda kita syukur di atas segala nikmat Allah kepada kita. Sebab tu orang yang tunaikan solat, hidupnya berkah. Orang yang ahli keluarganya solat, keluarganya berkah.
Orang yang anak-anaknya solat, anak-anaknya mendapat keberkatan. Sebab solat, khususnya solat 5 waktu itulah tanda ataupun pelaksanaan syukur yang terbesar kita kepada Allah Ta'ala sehari-hari. Dan apa saja kewajipan-kewajipan yang lain juga, dia termasuk dalam kita melaksanakan syukur pada Allah. Jadi tuan-tuan, antara ciri nikmat atau ciri cabang iman yang seterusnya ialah orang-orang mukmin ini dia sentiasa menghitung akan nikmat-nikmat Allah ke atas dirinya, dan dia melaksanakan pula tugas-tugas untuk bersyukur di atas nikmat-nikmat Allah tadi. Sama ada dengan syukur yang kadar yang asas, yang mengucapkan alhamdulillah di lidah, nikmat syukur secara khusus spesifik dengan nikmat-nikmat tertentu, dia menggunakan nikmat itu pada jalan ketaatan, dan syukur yang umum sepanjang hayat, sepanjang hari, sepanjang masa dengan dia melaksanakan ibadat kepada Allah. Dia menyembah Allah Ta'ala khususnya dengan pelaksanaan solat 5 waktu yang difardukan ke atasnya. Jadi orang yang menaikkan sembahyang itu dia adalah orang yang syukur di atas nikmat Allah kepadanya. Orang yang tak sembahyang ini kita sebut dia belum lagi tunaikan tanggungjawab syukur di atas nikmat Allah kepadanya. Maka dia kenalah hisab, kenalah bertaubat, kenalah kembali kepada Allah dengan menunaikan perintah untuk sembah Allah Ta'ala dan solat kepada Allah. Dan tambahan sikit lagi, tanda syukur juga daripada surah Al-Kautsar tadi, Allah Ta'ala tak berhenti setakat suruh solat. Allah Ta'ala suruh pula Nabi SAW wanhar, dan sembelihlah. Sembelih ni tuan-tuan adalah isyarat kepada kita memberi makan kepada orang-orang yang tidak ada kemampuan untuk menyediakan makanan. Ini orang fakir dan miskin. Bila kita sembelih, kita akan sedekahkan daging-daging sebagainya, kita memberi makan. Yang ini kita berkongsi pula rezeki yang ada pada kita sesama manusia yang memerlukan. Itu penyempurnaan kepada tanda syukur kita kepada Allah. Jadi orang yang ada solat dan orang yang ada sedekah, khususnya sedekah dalam bentuk harta ataupun memberi makan, memberi minum dan memberi bantuan kepada orang ini adalah hamba-hamba Allah yang bersyukur. Orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan Syekh bawalah beberapa hadis. Kita ada lagi ikut jamnya ada 2 minit, kita baca satu buah hadis yang berkaitan dengan bab syukur ini dan bab menghitung nikmat Allah. Hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu ta'ala anhu yang disebut dalam Sahih Bukhari. Hadis ini, kana Rasulullah SAW idza akhadha manja'ahu min al-lail, Rasulullah SAW apabila telah mula berbaring, mengambil tempat baringan Rasulullah pada waktu malam, qala bismika amutu wa ahya, dengan nama-Mu ya Allah aku mati, aku tidur dan aku hidup, yakni aku bangun semula. Wa idza stayqadha, bila bangun saja yang mula diucap alhamdulillah. Apabila bangun daripada tidur, celik-celik saja mata sebut alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihi nusyur. Mula-mula bangun tidur tuan-tuan, pertama sekali tugas yang kita buat syukur pada Allah. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan semula aku, yang telah membangunkan aku selepas daripada mana dia telah mematikan, yakni menidurkan aku. Wa ilaihi nusyur, dan kepadanya lah kita semua akan dikumpulkan dan dihimpunkan. Begitu juga banyak lagi hadis-hadis yang berkaitan dengan syukur ni tuan-tuan. InsyaAllah yang ni kita boleh sambung sikit lagi nanti pada pertemuan yang akan datang tentang tuntutan syukur. Cuma setakat yang kita bincang ni insyaAllah semoga ada pertambahan dan juga ada faedah kepada kita dari segi bagaimanakah yang dikatakan kita bersyukur di atas segala kurniaan dan nikmat-nikmat Allah kepada kita. Jadi cukup setakat itu tuan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita jumpa lagi pada kelas yang akan datang. Jadi dah masuk.